Sebelum kita mulakan video ni, korang jangan lupa tekan subscribe dan like. Terima kasih. Perkahwinan Ellie Mazlin dan Azlan pada Sabtu lalu masih menjadi perbualan hangat dalam kalangan peminat. Yang paling menjadi perhatian pastinya kek 9 tingkat berwarna biru yang dilengkapi kolam air mini di bahagian tengah. Menurut Chef Zam daripada Made About Cake, kek tersebut merupakan satu kejutan untuk pasangan pengantin. Kata Zam, Ellie tidak mengetahui tentang reka bentuk kek itu sehinggalah tiba acara memotong kek. Sebenarnya, Ellie cuma beri tema dan warna pilihan 2 minggu yang lepas. Mulanya kami nak buat ringkas-ringkas je. Tapi selepas fikirkan semula, itu yang muncul idea kolam dalam kek tersebut. Menurut Zam lagi, kolam itu dihasilkan sendiri mengikut kesesuaian dengan bantuan 8 orang staff. Kalau ikutkan proses buat kek tu tak adalah rumit sangat, tapi ia memakan masa kerana mereka ada tempahan lain juga daripada pelanggan. Kolam air itu dibuat menggunakan balang kuih yang diubah suai. Selain itu, Zam turut belajar daripada Google dan YouTube tentang kaedah wiring ringkas supaya idea untuk meletakkan lampu dan kolam air dapat direalisasikan. Di sebalik ramai yang memuji kek rekaannya itu, ternyata berlaku satu perkara di luar jangkaan. Pada saat-saat akhir, lampu pada kek tu tak berfungsi padahal isu teknikal sudah diselesaikan sejak awal. Nasib baik beberapa ketika sebelum Ellie memotong kek, suis lampu dah boleh di-turn on dan berfungsi macam biasa. Apabila ditanya tentang kos membuat kek mewah itu, kata Zam dia tak boleh mendedahkan harga sebenar. Zam cuma memberitahu harganya mampu mencecah puluhan ribu ringgit.